Okay, so saya akan terangkan relationship between electric field and electric potential. Okay, figure 1.2 ini menunjukkan two parallel plate. Okay, two parallel plate ni terpisah pada jarak d. Okay, plate sebelah kiri bercas positif, plate sebelah kanan bercas negatif. Okay, and then plate sebelah kanan ni disambungkan dengan ground, jadi VJ adalah kosong. Di sebelah kiri ni positif. Okay, kan menunjukkan contoh dia 20 volt ke 100 volt ke. Okay, so bila ada charge positif dan negatif dekat plate ni, akan terhasil, akan menghasilkan electric field. Sebab electric field ni, okay, direction bagi electric field daripada positif ke negatif plate. Okay, so electric field yang terhasil dalam parallel plate ni adalah uniform. Okay, uniform ni bermaksud okay, di sepanjang titik ataupun di sepanjang D ni, nilai bagi electric field tu adalah sama ataupun sama seragam lah. Uniform tu adalah sama ataupun constant sahaja di sepanjang D ni. Okay, adalah nilai dia constant. Okay, so kita akan lihat. Okay, so kita akan lihat graf V against R. Okay, between the two plates ni. Okay, graf ni adalah straight line. And dia mempunyai negative gradient. Graf dia negative gradient. Okay, jadi daripada formula, cari gradientnya. Okay, gradient. Gradient ni adalah sebenarnya nilai electric field. Jadi M ni sama dengan E. Okay, so nak dapatkan nilai gradient, okay, kita tahu bahawa gradient ni adalah electric field. Okay, M sama dengan E sebab nilai dia constant. Okay, so daripada formula sebenarnya ada negatif sebab gradient dia negatif, delta V over delta R. Jadi untuk dapatkan gradient, okay, delta V ni adalah the change in paksi apa? Paksi Y daripada ni kosong dengan V ni kan. Okay, paksi X kosong dengan D ni. Ha, so tolakkanlah kosong tolak V, D tolak kosong. So sebenarnya awak akan dapat E sama dengan B over D. Okay, ha, jadi kat sini, okay, negatif ni adalah sebenarnya menunjukkan, negatif sign menunjukkan, okay, value of electric potential decrease in the direction of electric field. Okay, ha, jadi ni kalau kita nak calculate, kita just gunakan false positive sahaja. Jadi ini adalah formula untuk uniform electric field bagi parallel plate. Okay, sebelum ni kita dah pernah gunakan formula electric field sama dengan KQ over R square. Ini formula electric field untuk point charge. Okay, untuk point charge. Okay, sebab apa formula ni kita gunakan untuk point charge? Sebab point charge menghasilkan electric field. Okay, dia depends kepada R. Okay, okay, point charge menghasilkan electric field. So semakin okay, jauh R, electric field dia berkurangan. So nilai electric field dia tak constant. Untuk yang metal plate, nilai electric field dia adalah constant. Ha, jadi ini digunakan untuk parallel plate. Yang ini digunakan untuk point charge. Okay, so kita dapat beza, kita lihat pula contoh. Okay, jadi soalan exercise 139. Okay, two parallel plate are connected to 120 volt battery. Okay, and then parallel plate distance-nya 2 cm. Okay, jadi D dah ada dah. D sama dengan 2 cm 0.02 meter. V adalah 120 volt. So nak cari apa? Electric field strength adalah nilai E. Just guna saja formula V over D. Jadi substitute sahaja 120 bahagikan D 0.02. So akan dapat nilai dia 6 darab 10 kuasa 3. Unit dia adalah volt per meter. So ingat ya, unit dia, unit bagi V adalah volt, D adalah meter. So volt per meter. Okay, seterusnya kita lihat pula additional exercise page 143. Okay, soalan diberi a charge particle 3.2 darab 9 dalam 18 ni adalah, ni adalah charge particle Q0. Okay, diletakkan dalam region between two plates. Okay, kat sini.
Okay, Q naught ataupun Q je lah. Okay, so and then distance between the plate ni adalah 10 mm tu pada meter, and then the electric potential di antara between the two plate tu lah 300 volt. Soalan yang pertama, electric field strength in the region. Cari electric field strength. Soalan yang pertama, E, gunakan formula E sama dengan B over D. So gunakan formula ini dan gantikan sahaja 300 bagikan dengan 10 darab 10 negatif 3, so dapatlah nilai E is equal to 3 darab 10 kuasa 4 volt per meter. Okay, soalan yang kedua, okay, nak cari magnitude of the electric force. Okay, apa pula kaitan antara electric force dengan E? So kita tahu sebelum ni kita pernah guna formula E daripada definition F sub over Q naught. Jadi nak dapatkan formula F is equal to Q naught E ataupun Q E sahaja. Ha, so gantikanlah Q 3.2 darab 10 negatif 18. E adalah constant 10 kuasa 4. So dapat jawapan 9.6 darab 10 negatif 14 newton. Okay, teacher.